Memang laluan dia memang terus nampak, memang laluan trail. Okay, let's go. Oh, dia kena pegang tali. Okay, free hand. Banyak descending ni rasanya. Tak nak pergi turun, pergi pantai. Pergi nelayan yang tengok dari Pulau Batu Putih tadi. Eh, Bukit Batu Putih. Okay. Dari sini dah dengar bunyi orang. Bunyi nelayan tadi lah tu. Dah ada orang lepak-lepak monkey bear ni. Kalau dengar betul-betul video ni, ada dengar bunyi burung. Macam-macam jenis burung bunyi. Ha tu. Pulau Masjid tadi best, saya seorang situ. Dengan Bukit Batu Putih, saya seorang. Okay. Tapi rugi tadi dekat Pulau Intan tadi ada laluan batu-batu yang saya cakap malas nak pergi tadi. Ada gua situ sebenarnya. Baru tahu. Baru tahu awal tadi, boleh pergi juga. Patutlah ada orang budak-budak pergi situ tadi. Tengok gua. Okay, non-stop sudah video kita ni. Non-stop. Ini memang seronok. Eh, ada dua laluan. Kiri, kanan. Kiri ke kanan? Kanan. Kanan je lah. Ah, dah. Dah ada angin ni, maksud dia dah tepi laut. Sampai dia dalam 7 minit saja dah sampai. Eh, tak sampai 7 minit pun rasanya. 5 minit. Oh, angin dia. Sepoi-sepoi bahasa. Sepoi-sepoi bahasa Melanau. Okey, kau ingat labik gigi. Ha.
mana sao magi nga mengagi he. Saya cakap Melanau lah. Okey, Haji Bait Nawan ni ban. Ada orang. Menjaga-jaga kita ni. Monkey Bay. Ada orang camping. Piknik. Okay, first impression. Okay, Monkey Bay. Dah kanan tu dah nampak potik sini. Finally. Okay. Bersin sebab silau cahaya mentari. Okay. This is Monkey Bay. Asyik baik tanya abang tu tadi. Kalau tak, tak tahu sini ada Monkey Bay. Okay. Ada orang main-main batu, tak batu macam ni. Nak pergi kawasan situ lah. Mana jalan ni? Tanah sini lebih bagus. Dia tak banyak batu macam Pulau Intan tadi. Memang Jurassic Park lah feeling sini. Okay, I'm here. I think this is the last pit stop. Okay, stop dulu. Okay, inilah last pit stop saya hari ni dekat Monkey Bay, Tanjung Tuan. Air pun tak habis pun sebenarnya. Yang berbaloi lah pergi sini. Satu hari, tak sampai satu hari. Dari tengah hari tadi, mungkin 2 jam, 3 jam dah habis dah pusing semua tempat ni. Saya rasa dalam 3 jam setengah mungkin habis. Macam tu, tak henti. Memang saya tak berhenti tadi, cuma saya berhenti mandi, seronok. Ini pun rasa macam nak terjun je ni. Tapi tak apa, tadi dah mandi. Sekali cukup, dua kali. Rasa over pula. Inilah dia Jason Bay. Eh, Monkey Bay. Cliff dia memang nampak cantik ni. Cliff dia macam dekat pulau. Oh, saya rasa tadi saya atas tu. Batu putih atas tu. Tadi bukit batu putih atas. Sekarang nelayan pun dah tak ada. Dah balik. Okay. Oh, air dah naik. Air makin naik dah rasanya. So saya kena lompat. Ada siput sedut. Oh, bukan, ada ketam dalam. Dia guna siput sedut ni. Tahu sikit. Ya. Which tree? Tadi ada monyet. Monyet cumel. Warna hitam. Rambut pang. Ekor panjang. Okey lah, saya nak lepak-lepak sini dulu lah. 15 minit macam tu duduk-duduk sebelum check in Grand Lexis pukul 3. Belum makan lagi ni, lupa kat saya mau makan. Enjoy dia jalan, minum air,
Mungkin malam tadi dah makan banyak. Tak juga banyak. Makan sup tulang malam tadi. Okey. Tengok view dia cantik. Duduk-duduk dululah. Tu ada pokok boleh duduk. Saya takut ranting jatuh. Ah, boleh lah sini. Ya. Alai. Ke tepi ni lah. Okay. Sini, ha ni view. Okey, nanti sambung balik. Okay, goodbye Monkey Bay. Goodbye Monkey Bay. Sekarang plan nak pergi Pantai Cermin dengan Blue Lagoon. Area-area sini je. Kalau ada tempat makan cantik nanti, makanlah. Okay, sekarang kita balik. Sekarang sudah 3:45. Oh, lama juga saya duduk situ tadi. Kering-keringkan sikit kasut tu pas semua. Saya lebih selesa lah. Sampai hilang dah peluh ni. Saya rasa nak pergi Cermin dulu. Pantai Cermin ke? Okey. Pantai Cermin. Lepas pergi Blue Lagoon lah. Blue Lagoon. Macam ada tempat makan situ tadi. Blue Lagoon. Lepas pergi Blue Lagoon baru pergi Pulau Cermin. That's the plan. Okay, kita tengok berapa lama naik ni. Rasanya dalam 5 minit. Ada burung. Kepala kena tu burung. Oh, cantik burung dia. Burung dia terbang rendah-rendah macam ni je. Tengok bunyi.
bunyi burung tu. Ekor dia panjang burung tu. Kurang macam ni lah nanti dekat 70 kilometer Kadamayan Trail. Ilik jalan lagi. Out of time 22 jam. Okay, dah sampai 4 minit ya sampai. Okay, ni kena pakai tali. Balik. Itu burung. Burung tu terbang rendah. Dekat je? Dekat je. Dalam 5 minit, 10 minit.
Tadi Selepas hilang. Ha? Memang dia kaki dia sakit. Oh. Kaki situ. Okey. Okay, bye bye Tanjung Tuan. That's all for today.